apa tu? Ira, katanya ada permintaan untuk memulangkan semula harta-harta yang pernah diberikan kepada awak, daripada awak, dan awak perlu pulangkan semula kepada bekas suami. Okey. Itu saya kena komen lah. Okay. Sebab dia berkaitan dengan urusan rasmi. Okey, sana dia minta pulang. Of course lah kita tak setuju. Kenapa saya tak setuju? Hari ini sebab perkara tu berlaku dalam perkahwinan. Kita pun faham. Dah beri, takkan ambil balik. Orang akan cakap apa. Faham macam tu? Okey, faham. Sebab tu bila surat dihantar, meminta anak kau untuk buat pemulangan beberapa perkara, kita dah respon. Dan kita respon bukan respon kosong. Kita respon dan kita bagi cadangan pula. Macam mana nak selesaikan perkara ini. Cuma setakat ini tak ada apa-apa kata putus lagi daripada kedua pihak, terutamanya daripada sebelah sana. Sebab itu syarangan dah hantar dan belum ada apa-apa persetujuan lagi. Saya difahamkan benda tu wujud, memang ada lah maksudnya. Ya, perkara tu ada. Cuma saya tak pasti dah diterangkan kepada media belum apa yang belum dituntut. Saya tahu tapi mungkin tuan boleh jelaskan apa yang dituntut. Saya ambil jalan untuk tak spill tadi lah. Boleh ya? Saya harap boleh hormat dulu untuk negara tu setakat ini. Nanti dia akan reveal juga. Sama ada daripada pihak kita atau daripada pihak sana. Cuma apa yang tuan tanya tadi, saya sahkan lah. Memang ada sana minta dan kita dah respon. Kiranya perbincangan antara kedua-dua pihak lah tak ada membabitkan mahkamah ke apa? Tak ada. Ini perbincangan luar mahkamah. Dan maksudnya pihak Ira tak bersetuju untuk pulangkan semula. Kita ada alasan kita yang tersendiri. Kenapa kita tak bersetuju? Bukan sebab suka-suka, tapi memang dari segi hukum syarak pun kita dah nyatakan kenapa kita tak bersetuju. Ira, macam benda ni jadi serumit ini kan. Maksudnya ingatkan dah bercerai tu dah settle dah, tapi tiba-tiba kena ada bangkit, kena minta balik kan. Saya tak nak komen. Kita hadap je. Kenapa Ira tak bersetuju untuk menyerahkan kembali? Mungkin okey, tutup buku. Saya tak setuju. Okay. Tapi Ira bersetuju atau tidak? Yang dalam perbincangan. Ya, itu saya minta kita berhati-hatilah. Tak nak salah keluar apa-apa statement. Tak nak salah cakap. Salah tafsir.